Media sosial, medium paling pantas untuk menyampaikan maklumat menerusi pelbagai aplikasi seperti Facebook, WhatsApp, Twitter dan sebagainya. Bagaimanapun kesahihan maklumat menerusi ke semua aplikasi itu boleh dipertikai. Namun ramai yang tidak mengambil kisah faktor itu sebaliknya mempercayai bulat-bulat maklumat yang sebenarnya tidak benar. Lebih buruk lagi jika ianya satu fitnah. Apakah kekuasaan kita masih lemah dan tidak dapat menangani masalah ini? Atau adakah mentaliti rakyat kita masih ditakut lama? Dan saudara bersama kami di studio ialah Profesor Datuk Dr. Khairuddin Abdul Hamid, Ahli Jawatan Kuasa Kluster Teknologi Maklumat dan Komunikasi Majlis Profesor Negara yang juga Naib Kansler Unimai. Terima kasih Prof kerana sudi bersama kami. Terima kasih kerana jemputan ini. Baik, satu sebenarnya isu yang uh, sudah lama dipertikaikan dan lebih-lebih lagi uh, telah banyak masalah yang kita hadapi menerusi uh, kaedah ini. Uh, tabiat menyebarkan perkara yang tidak benar ataupun fitnah ini semakin um, menjadi satu barah ataupun penyakit yang semakin menular. Bagaimana pendapat profesor? Kita harus faham bahawa secara nalurinya manusia ini dia mempunyai pendapat, persepsi dan juga perasaan tentang sesuatu perkara. Uh -huh. Jadi, benda ini sebenarnya wujud bukan semestinya dari sosial media sahaja. Ianya mungkin datang dari pelbagai sumber, melalui pembacaan, melalui saluran-saluran yang lain, perbualan dengan rakan sekerja, perbualan dengan keluarga dan sebagainya. Uh -huh. Jadi, perasaan ini sebenarnya dia ingin didengar, dia ingin meluahkan. Uh -huh. Jadi, apabila ia mendapati bahawa sosial media satu alternatif yang mudah dan boleh mereka menyuarakan pendapat dan juga didengari dengan cepat dan meluas, maka ia dipilih sebagai satu saluran alternatif untuk mereka menyuarakan. Jadi sebenarnya ia adalah menyuarakan perasaan mereka. Jadi sama ada ianya benar atau fitnah, itu adalah terpulang kepada pihak yang menerimanya uh -huh. ataupun membacanya. Ia harus menilai. Tetapi pada mereka yang menghantar itu, itu adalah sebagai satu saluran alternatif dan juga... Bagaimana ianya harus disampaikan kepada orang lain. Jadi, pada saya sebenarnya ia sebagai satu uh, kaedah lah untuk zaman sekarang ini. Uh, orang ramai untuk menyuarakan perasaan, pendapat dan juga apa yang terpendam di dalam hati mereka. Ingin menyuarakan apa yang terpendam di hati mereka. Ya. Baik, saya ingin um, menarik perhatian Datuk. Jika senario... Uh negara kita sekarang. Jika dulu tiada media sosial, jadi semua orang harus menunggu uh, mainstream media untuk mendapatkan maklumat yang terkini ataupun Betul. apa yang telah berlaku. Tetapi um, sekarang ini sudah berbeza. Bagaimana pandangan Profesor? Itulah kalau kita lihat sosial media ini, teknologi telah wujud lama. Uh -huh. Lebih kurang 15 tahun dahulu lah ya, di negara-negara maju. Tetapi di Malaysia, ini, teknologi ini wujud agak baru. Lebih kurang dalam masa 5-6 tahun dahulu lah. Jadi kematangan masyarakat kita dalam menerima teknologi ini agak masih rendah. Dan oleh kerana pendedahan pendidikan tentang penggunaan teknologi ini masih kurang uh -huh. di peringkat sekolah rendah ataupun di peringkat prasekolah. Yang kita hajar masih yang tradisional. Tapi kita harus ingat bahawa setiap bayi yang dilahirkan hari ini bersama dengan peralatan ICT. Jadi mereka harus didedahkan dari segi penggunaan yang positif. Hmm. Tentang penggunaan teknologi ini. Jadi saya harap uh, kita harus ada pendekatanlah bagaimana untuk memberi pendidikan dan pendedahan teknologi-teknologi yang baru bukan saja sosial media, mungkin yang lain, -lain juga hmm. supaya generasi muda kita tahu bahawa teknologi adalah untuk kegunaan kebaikan. Ya. Sebenarnya setiap, setiap teknologi itu dicipta adalah untuk tujuan kebaikan. Ya. Jadi terpulang kepada manusia lah bagaimana mereka menerima dan juga menggunakan teknologi itu sama ada untuk kebaikan, sama ada untuk keburukan atau, atau untuk untuk menghapuskan sesuatu. Uh -huh. ya, jadi itu terpulang kepada uh, kita sebagai satu masyarakat uh, harus bertanggungjawab bersama uh -huh. bagaimana untuk memberi pendidikan yang betul tentang penggunaan positif sesuatu uh -huh. teknologi itu. Baik, melihat kepada kaedah di hujung jari yang hmm. berlaku ketika ini. Jika ada mereka di luar sana yang uh, terlihat ataupun menjadi saksi uh, kepada sesuatu kemalangan ataupun apa sahaja, mereka uh, ingin sekali ataupun terdorong menjadi orang pertama yang memviralkan perkara itu. Tetapi pada pendapat profesor, apa sebenarnya cara ataupun apa jalan utama yang harus mereka lakukan untuk membolehkan perkara itu diviralkan tetapi dalam uh, bentuk ataupun dalam satu keadaan yang betul sahih dan tidak menyusahkan pelbagai pihak. Sebenarnya sebelum membuat sesuatu uh, penilaian uh -huh. tentang satu isu itu, kita jangan hanya melihat kepada satu sumber saja uh -huh. maklumat ya. Mereka yang bijak akan mendapatkan maklumat dari pelbagai sumber dan mereka harus tahu menilai sumber-sumber uh -huh. ini sama ada sahih betul ataupun ada logiknya, ada rasionalnya uh -huh. sebelum membuat sebarang keputusan. Jadi selepas itu barulah dia boleh meluahkan perasaannya selepas membuat penilaian yang betul. Uh -huh. Bukan hanya mengikut perasaan dan oleh kerana kemudahan teknologi itu yang mendorongkan mereka untuk cepat membuat keputusan. Uh -huh. so, jadi nasihat saya kalau boleh jangan terlalu mengikut teknologi yang pantas sebab teknologi akan terus lebih pantas. Uh -huh. Tapi kita harus memikirkan bagaimana kita mengawal teknologi uh -huh. untuk kepentingan kita untuk kebaikan manusia sejagatlah. Yeah. Jangan terpengaruh dengan teknologi terlalu taksub hingga kita nak segera, nak cepat, nak banyakkan kita punya apa ni hebahan tu hingga kita lupa bahawa tanggungjawab sebagai pengguna. Uh -huh. Sebab bila kita dah hantar tu, dah tak boleh nak tarik baliklah ya jadi dia akan tersebar luas jadi dia punya akibat tu mungkin amat buruk. Uh -huh. Jadi kepada saya kita harus melihat dari segi aa, apa ni implikasi dia uh -huh. ya kesan dia bukan saja untuk melayankan perasaan kita seorang saja. Baik, kalau kita boleh imbas kembali um, dalam kes uh, loyal yang hari ramai hmm. yang menjadi keyboard warrior seolah-olah mahu menjadi ejen provokasi uh, menyebarkan isu perkauman yang boleh menggugat perpaduan kaum dan bagaimana pula mengenai uh, perkara ini, Prof? Beginilah pada saya ni pendapat pribadi saya lah. Uh -huh. uh, isu loyat ni sebenarnya sebagai satu kejadian yang kebetulan. Yeah? Hanya kebetulan. kebetulan. Sebenarnya isunya kecil saja seseorang mencuri barang. Ini berlaku di mana-mana. Yeah? Tapi kita harus faham. kita jangan lupa bahawa sebenarnya ada isu di sebaliknya. Uh -huh. Isu yang telah begitu mendalam. Yang telah lama terpendam, uh -huh. yang hanya menunggu satu saja pencetusnya, uh -huh. ya, insiden pencetus. Jadi kebetulan layak terjadi insiden pencetusnya. Jadi oleh kerana itu adalah sentimen yang terwujud agak lama uh -huh. ya, dan tidak ada tindakan dari pihak tertentu untuk melayani perasaan dan sentimen yang ini hingga kan dia menjadi satu keadaan yang tak dapat dikawal. Uh -huh. Sebenarnya boleh dikawal jika kita ada satu sistem yang dapat Mengukur, uh -huh. mengukur dari segi uh, impak uh, sosial media ini. Uh -huh. eh? Maknanya kalau kita dapat lihat dari segi keseluruhan, sosial media telah agak hangat, maka pihak yang tertentu harus mengambil tindakan segera. Uh -huh. Masalahnya apabila tidak ada sistem yang dapat melihat keadaan ini, maka tidak ada tindakan segera. Uh -huh. jadi, tindakan segera jadi maksudnya orang lain terus menggunakan saluran ini untuk kepentingan mereka sendiri. Hmm. Baik, bagaimana pula dengan tahap penguatkuasaan um, kita sekarang ini? Sudah cukup berkesan atau bagaimana prof? Saya rasa cara penguasaan kita hari ini tidak boleh diguna pakai dengan teknologi yang sekarang ini. Hmm. Kita harus bergerak mengikut perkembangan teknologi. Jadi penguasaan kita haruslah telus, hmm. ya? dan konsisten dan juga dia mesti tegas apa-apa pun sekarang sebarang, bentuk perundangan, akta uh -huh. seperti akta hasutan, seperti akta ni protek apa ni whistleblower protection act dan sebagainya tu. Uh -huh. Itu dah ada tetapi kita punya penguasaan itu mestilah terus mestilah konsisten. Bukan kita pilih. Insiden ini kita apply, insiden ini kita tak apply. Dan mesti tegas. Uh -huh. Kalau dari negara maju itu, dia tegas dan konsisten. Maksudnya, masyarakat tahu. Kalau dibuat, dia akan ada implikasi dia. Uh -huh. okay. Jadi kepada saya, benda ini harus penguasaan tu dan tak urusnya. Mesti come together governance dan juga tak urus come together. Uh -huh. Dan mesti ada satu usaha di peringkat lebih besar uh -huh. supaya kita mempromosikan sosial media sebagai benda yang positif. Uh -huh. Masalahnya kita selalu mewawarkan dia negatif. Jadi persepsi orang pun akan negatif. Kita harus tukarkan. Kita banyak lagi penggunaan sosial media yang positif. Perniagaan untuk kawalan apa ni pengurusan uh, bencana alam. Uh -huh. Pendidikan. Sekarang pelajar boleh dapat tahu dia punya result dan sebagainya secara social media. Uh -huh. Kenapa kita tak wawarkan benda ni? Penggunaan yang positif tentang social media, ya. Saya rasa persentase penggunaan negatif ni kecil ya? Tapi itu yang lebih depa ke orang sebab negatif kan, uh -huh. sensasi. Tapi yang banyak positif ni harus kita wawarkan. Mungkin cara pelaksanaannya harus berbeza. Ya, bawah. saya rasa. Sebab itulah kami di Majlis Perpesa Negara mempunyai uh -huh. perananlah untuk cuba mempromosikan penggunaan ICT secara positif uh -huh. dan juga membuat kajian dan memberi nasihat kepada kerajaan apakah tindakan yang harus kita buat. Contohnya, sosial media ini kita telah letakkan sebagai satu bidang keutamaan uh -huh. dalam rancangan Malaysia ke-10 dan juga mungkin rancangan Malaysia ke-11 supaya ianya akan diambil tindakan dari segi penyelidikan, dari segi penguasaannya dan juga dari segi teknologi yang boleh dibuat secara lokal, secara tempatan. Uh -huh. ya. Jadi so, saya harap benda ini akan kami bawa semula di majlis kami untuk dibincangkan. Mungkin kita akan buat satu cadangan kepada pihak kerajaan bagaimana uh, sosial media ini boleh digunakan secara positif dan membantu generasi muda kita dan negara kita untuk mencapai kejayaan yang lebih tinggi. Lah. Baik, untuk memasukkan atau mematikan media sosial ini, sudah tentu kita tidak boleh berbuat demikian okay. kerana kita menuju ke era yang lebih tinggi. Yeah. Baik, ada atau tidak satu cara yang mungkin dicarakan oleh Majlis Profesor Negara untuk adakan satu medium jika ada satu-satu maklumat yang benar-benar tidak sahih ataupun yang boleh menggugat keamanan, bloknya ataupun rangkaian itu dihapuskan serta-merta? Sebenarnya bidang kuasa itu bukan di bawah Majlis Profesor Negara hmm. lah kita dah ada suruhan apa ni, komunikasi dan multimedia yang telah mempunyai peraturan dia, perundangan dia yang sedia ada. Uh -huh. Dan mereka boleh ya, membuat tindakan-tindakan yang sedemikian. Apa yang kami di Majlis Perbesar Perdana Negara buat adalah mencadangkan suatu sistem. Ya, suatu sistem yang mana menggunakan konsep big data, analitik. Maksudnya kita boleh membuat satu aplikasi yang boleh melihat sentimen. Uh -huh. Masyarakat katakan kumpulan tersebut dan bila kita dapat melihat bahawa sentimen itu agak agresif pada label tertentu, dan kita boleh salurkan maklumat ini kepada pihak berkuasa. Uh -huh. Supaya pihak berkuasa boleh buat keputusan sama ada nak blok ke ataupun atas sebagainya. Kami boleh membantu dari segi membangunkan aplikasi dan juga kerangka kerja supaya uh, sebarang aktiviti dalam sosial media ini boleh dikawal selia. Uh -huh. Kita tak nak jadi macam polis. Ya. Kita kalau boleh janganlah kita nak cuba kawal ketat, ya, tapi kita harus uh, memfokuskan kepada mereka yang mempunyai niat tidak baik uh -huh. ya, jangan kita pula nanti menghukum mereka yang menggunakan cara baik undang-undang ya, kita harus adil uh -huh. kita cuma harus melihat kepada mereka yang menggunakan dengan cara tidak baik dan uh -huh. cuba mendidik mereka dan kalau mereka masih tidak berubah ha, jadi tindakan tertentu harus diambil Baik, dan apa yang paling penting adalah kematangan, kematangan. Uh, setiap pengguna itu. Yeah. Terima kasih kami ucapkan kepada Profesor Datuk Dr. Khairuddin Abdul Hamid. Beliau merupakan Ahli Jawatan Kuasa Kluster Teknologi Maklumat dan Komunikasi Majlis Profesor Negara yang juga Naib Chancellor Unimai. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih.